aku akan mengajar anda perempuan-perempuan macam mana nak pakai tudung menggunakan t-shirt eh. T-shirt. Kalau ada ada tetamu lelaki. So first ambil t-shirt dengan pendek atau lengan panjang. Ikat macam ni. Okay, kita ambil yang ni. Tak nampak dia. Kau tarik. Kita betulkan sikit. Tak payah tiup-tiup lah. Dia macam turun sarung. Perform. Siap. Ah, siap. Macam rempit sikit lah pakai langkah pendek. Jarang tak on.